Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah kulalui, setiap perbuatan yang pernah kulakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar, pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini, aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. Mei 2016. Setelah beberapa hari aku menghabiskan masa di Kampung Laya, aku pun bersiap sedia untuk bergerak ke bahagian paling utara di Bhutan. Aku ingin mengikuti Siring yang hidup secara semi-nomad, hidup berpindah randah mengikut musim. Aku tinggal beberapa hari di rumahnya semasa aku berada di Laya bersama-sama isterinya yang pertama dan 2 orang anaknya. Dan pada hari ini, aku akan bergerak bersama-sama beliau untuk ke tempat tinggalnya pada sepanjang musim panas, jauh di pergunungan yang beraltitud tinggi di Himalaya, di bahagian paling utara Bhutan, yang terletak cuma beberapa kilometer dari sempadan Tibet. Walaupun beliau kelihatan berumur, beliau amat kuat berjalan, mempunyai tenaga seperti seorang atlet yang masih muda. Kami berjalan beberapa jam melalui lereng-lereng gunung bersama isterinya yang pertama. Pada sebelah petang, kami pun sampai ke rumah isterinya yang kedua di suatu kawasan terpencil di lereng-lereng gunung di sini. Apabila sampai di sini, kami pun berehat beberapa jam. Siring dan kedua isterinya membiarkan haiwan peliharaan mereka untuk berehat dan berkeliaran di sekitar kawasan pergunungan di sini. Di sinilah tempat mereka menyimpan dan menternak haiwan-haiwan ternakan mereka sepanjang musim sejuk, selama lebih kurang 6 bulan, dari bulan Oktober sehingga akhir bulan April. Apabila menjelangnya awal bulan Mei,
kawasan ini akan mula dipenuhi dengan serangga perosak yang berbahaya kepada haiwan-haiwan ternakan mereka. Oleh itu, mereka akan bergerak ke kawasan yang lebih tinggi supaya haiwan-haiwan ternakan mereka bebas dari serangga perosak dan boleh mendapatkan rumput-rumput yang subur dan air yang bersih yang datang dari glasier-glasier yang cair apabila menjelangnya musim panas di puncak pergunungan di sini. Sukar untuk dibayangkan hidup seperti ini selama bertahun-tahun lamanya. Dari pagi hingga ke malam, dari satu musim ke musim yang lain, dari muda hinggalah ke hari tua mereka. Hidup mereka cuma bergantung kepada haiwan-haiwan peliharaan mereka sahaja. Segala sukacita mereka, kegembiraan dan kesedihan mereka, segala masalah dan penyelesaian mereka, semuanya sangat bergantung kepada haiwan-haiwan ternakan mereka. Hidup tanpa terlalu bergantung kepada sistem kewangan dan rangkaian sosial yang rumit, tanpa teknologi terkini dan pengetahuan terkini tentang berita dunia luar, hidup mereka mungkin kelihatan mudah. Tetapi, aku tidak akan dapat memahami isi hati mereka cuma dengan melawat mereka selama cuma beberapa hari. Jika aku mahu benar-benar memahami dan melihat dunia ini daripada kacamata mereka, aku harus tinggal dan hidup seperti mereka selama bertahun-tahun lamanya. Sebaik sahaja sebelum waktu siang meninggalkan bumi Himalaya ini, kesemua haiwan-haiwan ternakan mereka akan pulang semula ke sini. Mereka mempunyai hampir 60 ekor yak, iaitu sejenis lembu yang hidup di tanah tinggi di Himalaya. Pada waktu siang, Siring dan isteri-isterinya akan melepaskan semua haiwan-haiwan ini berkeliaran untuk memakan rumput-rumput di sekitar kawasan pergunungan ini. Dan beberapa jam sebelum terbenamnya matahari, Siring dan isteri-isterinya akan mencari kesemua haiwan-haiwan ini untuk dibawa pulang ke kandangnya di hadapan rumah mereka di sini sebagai tempat perlindungan daripada diserang oleh haiwan-haiwan liar seperti serigala. Yak adalah sejenis haiwan yang selalu digunakan sebagai alat pengangkutan untuk mengangkut barangan yang berat di kawasan pergunungan yang mempunyai altitude yang tinggi, kerana mereka amat kuat dan boleh mendaki tempat-tempat yang licin seperti kawasan glasier yang tidak dapat dilalui oleh kuda ataupun keldai. Selain itu, haiwan ini juga adalah sumber makanan mereka, terutamanya di musim sejuk, di mana daging yak amat efektif untuk memanaskan badan semasa cuaca sejuk di bawah takat beku. Kulit dan bulunya pula boleh dijadikan pakaian dan kemah, serta tanduknya boleh dijadikan sebagai perkakas untuk memasak. Apabila menjelangnya waktu malam, Siring akan menghabiskan masa bersama-sama kedua isterinya untuk makan malam dan meminum teh. Mereka amat mengambil berat tentang diriku, memastikan yang aku memakan makanan yang cukup dan kerap menghidangkan aku dengan air teh
kerana aku adalah tetamu di rumah mereka yang datang dari jauh. Inilah rutin harian mereka pada setiap malam, meminum teh dan duduk berhampiran dengan api untuk memanaskan badan mereka dari cuaca yang sejuk di waktu malam. Mereka selalunya akan masuk tidur sementara rumah mereka masih panas sebelum padamnya api ini. Pada keesokan paginya, Siring dan kedua isterinya bersiap sedia untuk memindahkan kesemua yak mereka yang berjumlah hampir 60 ekor untuk ke kem musim panas mereka yang terletak di altitude hampir 5,000 meter di pergunungan tinggi di Himalaya di bahagian paling utara di Bhutan. Mereka mengambil masa berjam-jam untuk menyiapkan kesemua haiwan-haiwan mereka. Mereka meletakkan loceng pada semua yak mereka untuk memudahkan mereka menjejaki yak-yak ini jika mereka tersasar keluar dari laluan yang digunakan di dalam perjalanan ini. Mereka juga meletakkan segala barangan keperluan mereka yang akan digunakan pada sepanjang musim panas pada yak-yak tersebut untuk dibawa ke kem musim panas di tanah tinggi itu. Setelah selesai semuanya, mereka akan memberikan makanan yang secukupnya untuk yak-yak ini supaya mereka bertenaga untuk menghadapi perjalanan yang sukar sepanjang hari. Sebelum menjelangnya tengah hari, kami pun beramai-ramai memulakan perjalanan yang akan mengambil masa sepanjang hari dan amat memenatkan. Kami bergerak seramai 7 orang, 2 ekor anjing mastiff, hampir 60 ekor yak dan 12 ekor mule, iaitu haiwan yang dikacukkan dengan kuda dan keldai dalam perjalanan kami ke kem musim panas ini. Cuaca agak terik semasa kami memulakan perjalanan ini, tetapi kadang-kadang kami terasa dingin apabila angin sejuk bertiup. Bukan mudah untuk mengembara merentasi kawasan bergunung ganang di banjaran Himalaya ini dengan membawa sekumpulan haiwan yang begitu banyak seperti ini. Mereka kerap menjerit dan membaling batu-batu yang kecil ke arah yak-yak ini supaya mereka semua bergerak ke arah yang betul.
Dan kadang-kadang, barang-barang yang diangkat oleh yak-yak ini terjatuh semasa di dalam perjalanan, mungkin kerana tidak diikat dengan betul. Jadi, Siring harus mengikat kembali barangan ini kepada yak-yak tersebut sebelum menyambung perjalanan kami yang masih jauh. Keadaan seperti ini mengingatkan aku kembali semasa aku mengembara berseorangan dengan 2 ekor kudaku merentasi pergunungan Tian Shan di Kyrgyzstan beberapa tahun yang lalu. Mengembara bersama-sama dengan haiwan bukanlah suatu perkara yang mudah dan memerlukan kesabaran yang amat tinggi. Kami menyambung perjalanan kami tanpa henti, kecuali semasa makan tengah hari. Apabila matahari perlahan-lahan meninggalkan bumi Himalaya, kami akhirnya sampai ke sebuah tanah tinggi yang beraltitude hampir 5,000 meter berhampiran dengan sempadan Tibet. Cuaca panas mula bertukar menjadi sejuk di tanah tinggi ini. Awan mula menyelabungi pandanganku dan hujan mula membasahi kawasan pergunungan yang amat tinggi ini. Walaupun kami semua berasa amat keletihan setelah berjalan dan mendaki sepanjang hari, kami masih lagi tidak dapat berehat kerana harus mendirikan kemah dan memastikan haiwan-haiwan ini berehat di kawasan yang selamat dan mempunyai rumput-rumput yang segar dan punca air yang bersih. Sebaik sahaja aku menjejakkan kakiku di tanah tinggi Tibet ini, aku berasa seperti aku berada di sebuah dunia yang lain. Dunia yang terpencil, jauh dari sistem permodenan dan tamadun manusia. Suatu dimensi misteri yang amat sunyi dan sepi. Aku amat kagum melihat Siring. Walaupun usianya melebihi 50 tahun, namun aku tidak dapat bergerak mengikut kelajuannya. Kekuatannya melebihi atlet-atlet yang jauh lebih muda. Beliau tidak perlu memakan apa-apa jenis ubat atau mana-mana suplemen. Cukuplah dengan sayur-sayuran, buah-buahan dan herba-herba yang mudah didapati di kawasan pergunungan ini, meminum air bersih dari sungai-sungai di sini dan menghirup udara yang tidak tercemar di sini.
Aku bangun awal pada keesokan paginya dan melihat Siring berseorangan bermain-main bersama-sama sekumpulan kambing gunung yang liar tidak jauh dari tempat perkemahan kami. Suasana begitu indah di awal pagi. Matahari mula memancarkan sinarnya dan meninggikan suhu di kawasan gunung ini yang begitu dingin di waktu malam. Isteri-isteri Siring sibuk menyiapkan sarapan pagi dan memerah susu yak untuk kami semua. Begitu indah sekali melihat kehidupan keluarga nomad ini yang kerap hidup berpindah randah bersama haiwan-haiwan ternakan mereka. Hidup seperti ini kelihatan amat memenatkan, serba kekurangan dan tidak mempunyai akses terhadap teknologi moden yang terkini. Namun mimik muka mereka menunjukkan yang mereka kelihatan begitu gembira, riang dan puas. Mereka tidak mengharap untuk mendapatkan sesuatu yang belum mereka miliki, tetapi sebaliknya, mereka berpuas hati terhadap apa yang telah mereka perolehi. Banyak yang dapat aku pelajari dari pemerhatianku terhadap orang-orang yang hidup secara semi-nomad ini. Setelah sebulan aku mengembara di bumi Bhutan ini, daripada ibu negaranya ditimpu sehinggalah ke kawasan yang amat terceruk di tanah tinggi Tibet yang indah ini, aku berasa begitu puas dengan segala pengalaman yang aku perolehi. Aku sentiasa mencari ilmu dan pengalaman, cuba memahami cara pemikiran orang-orang di segelap pelosok dunia untuk memahami kehidupan ini dari sebanyak sudut yang mungkin supaya fikiranku lebih terbuka dan pandanganku lebih luas, ibarat seekor helang yang terbang bebas melihat bentuk muka bumi ini dari pelbagai sudut.